Baik saudara, seterusnya kita ke Sabah bersama Nur Hazimah Radik dari Studio Berita RTM Kota Kinabalu. Silakan Nur Hazimah. Terima kasih Nurul Hidayah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri akan terus bekerjasama rapat dengan kerajaan pusat dalam memastikan projek baik pulih dan naik taraf sekolah-sekolah daif di Sabah dapat dipertingkat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal berkata Jabatan Kerja Raya Negeri mempunyai keupayaan untuk mentadbir urus projek berkenaan. Ia terbukti apabila rata-rata projeknya siap mengikut tempoh ditetapkan berbanding projek dikendalikan kontraktor swasta. Datuk Syafiq bercakap dalam sidang media sempena lawatan kerja sehari di Keningau. Dalam pada itu, beliau berpuas hati dengan kelancaran projek naik taraf dan baik pulih bangunan baharu Sekolah Kebangsaan Tuarit Taut Keningau. Bagaimanapun bangunan dibina menggunakan sistem binaan berindustri IBS ini menelan kos tinggi. Justru kementerian dan jabatan berkenaan diarah meneliti perkara tersebut secara lebih dekat. Sekolah tadi siap, cuma kos dia terlampau tinggi sangat. Itu satu bangunan itu buat 3 juta, agak tinggi. Dia pasal dia gunakan IBS punya material dan kos a bit too high. Dan saya ingat kalau dia guna untuk lokal, produk manually done, the all kind of concept, gunakan simen, gunakan ni dan produce is a lot cheaper. Sementara itu, Guru Besar SK Tuarit Taut Ri Rahim Salamat berterima kasih atas usaha pembinaan fasiliti baharu sekolah tersebut. Amat-amat bersyukurlah kerana selama ini kita bangunan yang ada sekarang, yang kelas-kelas yang ada sekarang adalah yang tahun 60-an lagi. 60-an lagi dan ada satu blok yang sudah disahkan oleh Jabatan Kerja Raya sebagai satu blok yang bahaya ataupun yang tidak selamat. Bangunan baharu SK Tuarit Taut siap sepenuhnya Disember lepas. Sekolah ini mempunyai 472 pelajar termasuk prasekolah dan 42 guru. Susulan kebakaran melibatkan kira-kira 55 buah rumah di kampung Pasir Putih Betatan tengah hari semalam. Kerajaan negeri akan meneliti jenis bantuan yang perlu diberikan kepada penduduk terjejas. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal berkata kementerian dan agensi berkenaan telah pun diarah untuk meneliti seterusnya menyalurkan bantuan sewajarnya. Kita akan lihat dulu apa puncak dia, apa sebab-sebab dia yang ada dan kita akan teliti mana pihak kerajaan boleh bantu, kita bantu. Tapi kita akan lihat, jangan hanya kita padam api tapi pastikan supaya kejadian ini tidak akan lagi berlaku. Orang ramai dinasihatkan agar peka dengan keadaan yang boleh mencetus kebakaran seperti pendawaian elektrik kurang selamat selain berwaspada dengan keadaan cuaca panas yang diramalkan Jabatan Meteorologi sepanjang 2 hingga 3 bulan ini. Datuk Syafiq menyatakan demikian dalam sidang media sempena lawatan kerja sehari di Keningau. Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah akan menghantar cadangan kepada pihak pengurusan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu, KKIA, agar mengubah laluan dan kedudukan kaunter immigration sedia ada ia bagi memudahkan urusan pengesahan pasport pelancong khususnya dari China. Menteri Berkenaan Datuk Christina Liu berkata cadangan tersebut berikutan berlakunya kes pelancong dari negara berkenaan tidak mengesahkan pasport setibanya di KKIA kerana kurang tanda arah ke kaunter mengakibatkan mereka terus ke laluan domestik tanpa mengesahkan pasport. Sebuah itu, pihak pengurusan KKIA diminta memperbanyak petunjuk arah dalam pelbagai bahasa bagi memudahkan pergerakan pelancong. We have some technical way of coming into Sabah without clearing the immigration. They did not have the passport stamp. And then they arrived from the international airport, then they cruise jalan to domestic, the domestic way, without having their passport signed, stamp and chop. Beliau bercakap dalam sidang media selepas melawat laluan dan kaunter immigration di KKIA. Hadir sama pengurus kanan KKIA, Sunif Naiman. Pada November dan Disember lalu, 8 kes direkodkan melibatkan 20 pelancong China yang tidak mengesahkan pasport di KKIA. Terdahulu, Konsul Jeneral China di Kota Kinabalu, Liang Chaida, menzahirkan ucapan terima kasih kepada kerajaan negeri kerana prihatin terhadap keperluan pelancong di negeri ini. Tahun lalu, lebih 80,000 pelancong China berkunjung ke Sabah dan ia dijangka terus meningkat tahun ini.
Universiti Malaysia Sabah UMS sedang mengkaji kerjasama antara pihak industri dan Institut Pengajian Tinggi sebagai sebahagian kurikulum tetap universiti dalam masa terdekat. Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa UMS, Profesor Dr. Rasid Mail berkata, langkah itu berdasarkan kejayaan program Industri Immersion Module usaha sama Fakulti Kejuruteraan UMS dan Sabah Shell Petroleum Company Limited. Pelaksanaan modul itu merupakan langkah kehadapan dalam meningkatkan kebolehpasaran pelajar. Prof. Dr. Rasid berucap merasmikan majlis penutupan Shell Immersion bersama Fakulti Kejuruteraan UMS di Kota Kinabalu. Sementara itu, mengulas mengenai program berkenaan, Pengurus Besar Shell Sabah Pritipal Singh berkata, pembangunan modal insan menjadi keutamaan dalam strategi organisasi syarikat berkenaan. Justeru program ini merupakan medium perkongsian idea ahli akademik dan industri. Pelajar turut berpeluang merasai pengalaman dan pendapat pendedahan mengenai teknik penyelesaian masalah, pemikiran kreatif, kritis dan kerja berpasukan menerusi bimbingan mentor syarikat multinasional. Seramai 49 pelajar Fakulti Kejuruteraan UMS terlibat dalam program 10 minggu berkenaan yang berakhir Disember lepas di Plaza Shell Kota Kinabalu yang tidak mengganggu jadual kelas sedia ada. Susulan kisah yang ditularkan mengenai dua beradik yang terpaksa berkongsi dan bergilir-gilir memakai sepasang pakaian sekolah untuk ke sekolah di Bongawan, rombongan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah berkunjung ke kediaman mereka di kampung nyaris-nyaris Bongawan untuk mengetahui kisah sebenar. Laporan penuh bersama-sama Serena Olivia Chong yang turut serta dalam kunjungan bermakna itu. Kisah adik-beradik Muhammad Ardika Ramadan 10 tahun dan abangnya Syamil Hairi Ramadan 11 tahun yang hidup serba daif bersama-sama empat beradik lain dan nenek mereka sehingga menjejaskan urusan persekolahan mendapat perhatian Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Rombongan diketuai Pengarah Pendidikan Negeri, Miss Tirin Radin, disambut nenek adik-beradik itu, Kamsia Matasan, 72 tahun, yang selama ini menjadi penjaga setelah ayah mereka berhijrah mencari rezeki di bandaraya Kota Kinabalu. Lawatan singkat ini memberi gambaran penuh kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri tentang permasalahan yang dihadapi adik-beradik ini, terutama dokumen pengenalan diri yang tidak lengkap sehingga menyukarkan mereka mendapatkan bantuan yang disalurkan pihak sekolah. Setelah melihat keadaan sebenar, murid-murid ini kita pun nampak dia perlu bantuan lah. So apa yang kami akan buat ialah guru besar akan mengurus borang-borang itu dan akan datang ke sini dan minta nenek dia tanda tangan borang-borang itu. Jabatan berkenaan juga memanjangkan permasalahan itu kepada Jabatan Pendaftaran Negeri untuk tindakan lanjut. Kepayahan yang dihadapi adik-beradik ini tidak mematahkan semangat mereka untuk meneruskan sesi persekolahan. Adik Muhammad Ardika Ramadan, murid tahun 4 Sekolah Kebangsaan SK Nyaris-Nyaris Bongawan ini memasang cita-cita bergelar seorang doktor suatu hari nanti. Apa cita-cita adik Lintang? Doktor, berkelas 3 ruhul. Siok je lah seronok. Belajar sama kawan, duduk sama kawan sebelahan. Sering kawan bercerita. Untuk jadi doktor kena belajar? Bagus, bagus. Betul-betul. Subjek apa adik suka? BM. Mudah-mudahan juga umur panjang. Jaga sama dia mesti. Kalau ada bantuan-bantuan tu, dia ucapkan terima kasih lah sama-sama. Anu lah, RTM. Semua lah yang datang ni. Dia baju sendiri dari sekolah dia ada juga kena bagi. Untung tahun dah baru ada tu kena bagi. Sementara itu, kisah dua adik-beradik ini turut mendapat perhatian para pemimpin dan wakil badan bukan kerajaan NGO yang bersedia menyalurkan bantuan. YB Daud telah menyarankan kepada kami bahawa beliau akan sentiasa memantau bantuan-bantuan. Dia cuma mau untuk rumah dia diperbaiki dan kalau boleh ada mana-mana bantuan daripada yang lain. Siapa menyangka pelbagai pihak tampil untuk memberi bantuan kepada adik-beradik tersebut sama ada dari aspek keperluan persekolahan maupun keperluan harian. Serena Olivia Chong, RTM.
Orang ramai termasuk syarikat-syarikat korporat di negeri ini digalak menghulurkan bantuan untuk tabung wira merah yang ditubuhkan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM. Sebagai inisiatif untuk mengisi tabung berkenaan, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah melalui Biro Sukan Kelab Rekreasi dan Sukan Bomba Negeri Sabah Krisma menganjurkan perlawanan amal bola sepak tiga penjuru tabung wira merah di Stadium Likas. Menurut pengarah JBPM Sabah, Kamarul Zaman Malik Abdullah, perlawanan itu merupakan program amal dan hasil jualan tiket akan disalurkan kepada tabung tersebut. Terdahulu ketika merasmikan perlawanan tersebut, Pembantu Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri Sabah, Muhammad Muhammarin berkata, usaha JBPM Sabah amat dialu-alukan bagi meringankan beban keluarga anggota-anggota bomba yang terkorban ketika bertugas. Dalam perlawanan ini, JBPM Sabah berjaya menjadi johan apabila menewaskan pasukan Persatuan Bola Sepak SS90 dan RTM Sabah. Turut hadir penolong pengarah hiburan dan muzik Howard Martin Kim Song, mewakili pengarah penyiaran Sabah Malina Zia Datuk Muhammad Julaspi. Baiklah saudara, paparan tadi mengakhiri ban berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan.